Sekiranya saya bertutur dalam dialek Pahang, tuan-tuan dan puan-puan tidak akan faham. Kalau saya mula mengatakan, semua yang tadi naik kapal Toba tadi, Toba kecil sudah. Walaupun saya bukan asal dari Pahang, tetapi sudah lama tinggal bersama dengan masyarakat Pahang. Mau tidak mau, begitulah. Dan tetapi ada satu dalam majlis kasih yang saya teringat sangat di Jana Bayi ini adalah apabila ada majlis pertunangan, perkahwinan, saya selalu hadir. Kemudian apabila mereka berbicara, ada kalanya itu dia kata, nanti tengok tu, Tuan Profesor, bukankah begitu? Ada kalanya saya kata, iyalah. Tapi ada kalanya saya akan menyampuk juga. Katakan, ya, tetapi adatnya apabila kita bertunang, kita mesti simpulkan dengan suatu kepahaman bersama, kan? Apa kok? Tahu? Ya, apabila sudah kita membuat keputusan, tetapi kita tidak tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan. Sekiranya ada sesuatu yang berlaku, kecederaan pada pihak lelaki, maka kita mengatakan sekiranya ada kecacatan pada badan dan kita berundinglah sebulan. Tetapi sekiranya ada kemungkinan dengan tidak bersebab, maka padanya antara lelaki itu hangus. Sekiranya kemungkinan pada pihak perempuan, maka sekiranya berlaku sebarang kemungkinan, gantinya 2 kali ganda. Lalu masyarakat itu setelah 2-3 kali, setiap kali saya hadir, mereka akan suruh saya mengulang apa yang saya katakan itu. Rupa-rupanya mereka suka mendengarkan perkara-perkara itu disebut dalam bahasa Melayu tinggi. Dan pernah saya tidak dapat hadir. Lalu saya tidak dapat hadir. Panggil sajalah Tok Lam datang. Tak boleh, Tok Lam tak boleh cakap macam Prof cakap. Lama saya tak terpaksa mengajarkan generasi baru. Dikatakan sekiranya dalam majlis ini ucapkan begini. Jadi ini adalah perkara yang saya rasa pernah pada suatu masa agak mengendur, tetapi masih bertempat. Kita harus menekankan semula, tidak boleh dalam majlis nikah kahwin itu dijadikan bahan lucu-lucu. Sedikit boleh, tetapi jangan banyak. Bila banyak sangat ketawanya menjadi cair. Itulah yang berlaku di Malaysia. Marah, Mahathir ini rasanya kuat semualah. Gini. Tapi lama-lama sekali kata, apalah Syahrizat pun dengan dengkul pun tidur di kondo, kemudian dia kata, kan? Sudah tidak ada tindakan lagi dalam. Maknanya apabila ketawa begitu, kita memaafkan. Ini is the function of laughter and humor. That sometimes we study communication of laughter, the theory of laughter. There is such a thing that laughter will diffuse. If you begin to smile and laugh, then you lose your ground. Tetapi kita belajar ilmu, tapi sering kita tidak manfaatkan dalam dunia lain yang memerlukan. Baik, jadi atas dasar itu, apa yang menjadikan bukti saya berkata begini? Jadi ada beberapa contoh yang saya kemukakan dalam kertas ini yang dapat tuan-tuan dan puan-puan semak. Sekiranya ini tidak berlaku di Singapura, alhamdulillah. Tetapi sekiranya berlaku, eloklah kita kembali kepada bahasa Melayu tinggi. Lebih-lebih lagi apabila kita mau berkarya, karya kita itu mesti bahasa Melayu tinggi. Baik, bahawa dalam tuturan kita ini kita ada apa yang kita katakan nikah biasa ataupun pada tahap asas. Kita berbahasa selalunya kita akan mengkompromi banyak bunyi. Dari segi sebutan yang selalu kita kompromi ini adalah R, S, L, H di ujung.
Dan selalu kita hilangkan bunyi H di depan. Hati menjadi hati. Dan juga HA di tengah. Sahaja menjadi ada saja. Besar menjadi besar. Itu sebabnya rakan saya dari ITACA, University of New York dan ITACA, John Wu pernah tinggal bersama selama sebulan. Kemudian beliau mengatakan, Abdullah, what is the first person pronoun in Malay? Saya kata, saya. Dia kata, saya berkata, what do you mean? I only heard I. Semua I. Itu lama dulu tu, tahun 70-an. Dan semasa saya mengajar pelajar-pelajar asing di Frankfurt, ada perkataan yang saya menyuruh mereka lihat filem, kemudian mereka menyemak kamus. Saya buat mereka mencari bising. Lama saya datang, apa hal ini? Ini, perkataan ini tidak ada dalam kamus. Kata macam mana? Oh, dituliskan B-E-S-A. Besar. Ya, profesor mengatakan besar, tapi yang mereka sebut besar. And besar is not in the dictionary. Jadi dia susah belajar. Itu sebab yang kita ajar itu bahasa tinggi. Itu Prof. Sawang boleh tahu sebab dia mengajar Cina di Beijing selama 3 tahun setengah, hampir 4 tahun. Jadi ini adalah pengalaman yang tidak kita ketahui, melainkan apabila ada orang asing yang terlibat. Pada kita perkara itu biasa, belajar ini natural, kita bercakap itu. Tapi orang lain datang, payah. Itu dari segi sebutan. Kemudian dari segi ayat, ini selalunya kita boleh maafkan, tapi ayat selalunya jarang tidak lengkap. Yang selalu tidak lengkap ini ialah penggunaan imbuhan. Umpamanya semua penumpang persilakan masuk, hilang dipersilakan tidak ada. Jadi tak bagaimana berlaku, kita pun tidak tahu. Mungkin orang yang mengajar itu tidak pandai, jadi tidak tersebutkan tanggal D itu. Kan selalu kacau. Jadi itu dari segi imbuhan, dan saya tidak mahu terlalu banyak tentang ini sebab ada banyak contoh lain.